Assalamualaikum semua. Hai, apa khabar? Saya Faz. Saya hari ini nak bagi tahu sedikit information tentang kenapa ada 5 reason kenapa agent fail. Okey. Antara reason yang agent fail, saya dapat daripada one of the YouTube clip, one of the trainer yang Aubrey share pada pagi ni. Ada 5 sebab kenapa agent fail, di mana nombor 1, dia tak ada plan atau tak ada strategi. Agent tak ada plan atau tak ada strategi. Yang kedua, poor conversion. Maksudnya, agent dah jumpa customer semua tapi tak pandai nak closing. Alright? And then, yang ketiga, dia fail to attract enough client. Maknanya, agent tak ada cukup database. Alright? And then, poor service. Poor service, biasalah tak pandai layan customer dan sebagainya. Dan juga, agent somehow, sebab kita agent kan, last-last, bila tak ada sale, broke dan terpaksa pula buat kerja lain. Okay? Jadi untuk mengatasi masalah tu, pertama sekali kita sediakan guideline activities untuk agent. Jom check it out. Okay, sebagai guideline, seperti yang anda semua dah dapat through message saya dah hantar kepada semua agent individually, ini adalah guideline activities yang you boleh follow. Okay, untuk you berjaya dalam bidang property. Okey, untuk pagi, sesi pagi 8 ke 9, anda perlu membaca news berkenaan dengan property. Contohnya, you baca buku DH ke, Propwall, newspapers dan yang berkenaan dengan property. Okey, lepas you dah baca-baca news, you mungkin ada aktiviti-aktiviti you, pukul 9, pukul 10 you kena call leader Faiz untuk bagi tahu apa you punya plan ataupun apa yang you punya aktiviti semalam, so that you boleh update you punya progress, alright? And then daripada progress tu kita boleh bagi tahu you mungkin kita punya advice dan ataupun kita boleh suggest you anything untuk you achieve you punya result, alright? And then pukul 12 sampai pukul 2 pukul 10 sampai 12 is di mana you kena market you punya listing. Okay, market listing ni through blog, Facebook, Mudah, iProperty dan any marketing tools lah. Maksudnya you kena up you punya gambar rumah and then marketing lah. Buat storytelling ke dalam blog, dalam Facebook dan sebagainya. Okay, selepas itu pukul 12 hingga pukul 4 you kena follow up client, call client yang baru, message, WhatsApp, cari client, create your database. Okay, macam mana nak create your database? You contact balik your existing client ke, saudara mara, kawan-kawan dan sebagainya as a starter. Tapi siapa yang dah start lama, mungkin you dah ada dah client sebelum ni, dah pernah call you dan sebagainya, that is your database, you boleh blast message dan sebagainya. And then selepas pukul tapi dalam pukul 12 ke 4 ni, in between you bolehlah pergi makan ke semayang dan sebagainya, you make yourself comfortable lah dengan the schedule. Okay, and then pukul 4 sampai 6 is where you do the networking ataupun viewing. It is very important untuk you pergi berjumpa dengan orang, sebab daripada situlah baru you boleh dapat new client ataupun referral. Okay, bila kita buat aktiviti sebegini, at least kita tahu hari-hari kita ada activities untuk real estate. Okay, sebagai untuk recap kita punya training semalam untuk yang blog, FB dan sebagainya. Kalau you tengok slides ni yang telah dibincangkan oleh tim kita yang datang hari Selasa baru ni, ikon hartanah ataupun siap aktiviti mana yang you boleh follow, seperti yang ditertera, macam mungkin you boleh follow Ayah Isyak. This is all the activity yang dia tulis dekat dalam dia punya blog. Okay, ataupun Faizul Rizwan. Okay, this is all the activities. You boleh follow apa yang dia buat. Itu adalah untuk menarik sebanyak mungkin klien. Okay, seperti yang sebelum ni agent kita, team kita yang pernah buat goal, mission dan sebagainya untuk 2016, you boleh tengok kat slide sini. Untuk 2016, this is the goal. Okay, this is one of your friend punya goal. This is the commission yang dia nak achieve, 5 million sales, and then this is all the activity yang dia nak cuba buat. Okay, untuk week 1 apa activity, week 2 apa activity, week 3 apa activity. This is the activity yang I masukkan untuk you achieve goal yang you letak. Kalau you tak ada activities macam ni, okay, banyak agent akan set target, contohnya 1 million atau 500,000 commission ataupun even 70,000 or 100,000 commission. Tapi kalau you tak ada apa-apa activities, memang you tak boleh achieve. Jadi untuk you achieve all this figure, memang you kena follow whatever activities yang ada supaya you boleh achieve you punya figure. Ok,
Okay, that is the idea and the sharing for today. I harap everybody dapat berusaha bersungguh-sungguh. Good luck.